Wahai ahli UMNO, dengarlah dengan jujur. Kamu telah mengkhianati amanah perjuangan ibu bapa, datuk nenek kamu yang menggadai nyawa demi tanah Melayu merdeka. Hari ini kamu sendiri merobohkan kemerdekaan itu dengan menyokong perjanjian yang menundukkan negara kepada kuasa Amerika Syarikat. Tangan kamu yang menandatangani, anak cucu kamu yang akan menanggung malunya. Kamu memilih perut sendiri, meninggalkan maruah tanah air. Hari ini kamu bermegah dengan jawatan. Esok anak cucu kamu akan meludah kepada sejarahmu. Dengan rela kamu tunduk memberi hampir 1 trilion ringgit barangan Amerika dan menyokong segala dasar Washington. Kamu menerima syarat yang memadamkan dasar Malaysia sendiri, malah membiarkan AS menentukan masa depan negara. Kemerdekaan yang pernah dibanggakan, kamu serahkan semula kepada penjajah moden. UMNO bukan lagi pembela bangsa Melayu. Hari ini UMNO menjadi parti yang paling jelas mengkhianati bangsa, negara dan agama demi kuasa dan laba. Bagi ahli dan wakil rakyat UMNO, perjuangan bukan lagi tentang rakyat. Ia tentang poket sendiri, kuasa sendiri, jawatan sendiri. Inilah wajah sebenar pengkhianatan.